Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan melanjutkan kisah tentang kelembutan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikeluarkan oleh Ahmad dari Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, seorang lelaki Yahudi telah melakukan sihir kepada Rasulullah SAW. Akibatnya Rasulullah SAW jatuh sakit dalam beberapa hari. Malaikat Jibril datang kepada baginda Nabi SAW dan berkata kepadanya, "Sesungguhnya seorang lelaki Yahudi telah menyihir engkau. Ia membuat satu simpul sihir yang diletakkan di dalam sebuah telaga. Maka hendaknya engkau menyuruh seseorang untuk mengeluarkan simpul itu dari telaga itu." Rasulullah SAW menyuruh seseorang, yaitu Ali radhiyallahu anhu, untuk mengeluarkan simpul itu. Ali radhiyallahu anhu membawa simpul itu ke hadapan Rasulullah SAW. Kemudian simpul itu diurai. Seketika itu Rasulullah SAW berdiri dan kembali sehat, seperti seolah-olah tidak ada yang terjadi pada dirinya. Namun demikian, Rasulullah SAW tidak pernah menceritakan peristiwa itu kepada lelaki Yahudi yang telah menyihirnya, dan tidak pernah baginda menunjukkan rasa marah kepada penyihir itu hingga baginda wafat. Dalam riwayat Al-Bukhari dari Aisyah radhiyallahu anha katanya, suatu ketika Rasulullah SAW terkena sihir sehingga beliau merasakan seolah-olah telah datang menemui para istrinya, tetapi sebenarnya tidak melakukannya. Kata Sufyan, ini terjadi karena sihir yang hebat. Rasulullah SAW bersabda kepada Aisyah radhiyallahu anha, "Ya Aisyah, apakah kamu tahu bahwa Allah telah memberitahuku tentang hal yang telah aku kemukakan kepadanya? Dua orang lelaki telah datang mengunjungiku. Salah seorang dari mereka duduk di ujung kepalaku dan yang lain duduk di ujung kakiku. Lelaki yang duduk di dekat kepalaku berkata kepada lelaki lainnya, 'Apakah yang telah terjadi kepada lelaki ini?' Lelaki yang duduk di ujung kakiku menjawab, 'Beliau terkena sihir.' Tanya lelaki pertama, 'Siapa yang telah menyihirnya?' Jawab lelaki kedua, 'Labaik bin Asam, seorang lelaki dari Bani Suraik, seorang Yahudi yang munafik.' Tanya lelaki pertama, 'Bagaimana beliau disihir?' Jawab lelaki kedua, 'Ini dilakukan dengan menggunakan rambut yang rontok ketika disisir.' Tanya lelaki pertama, 'Di mana diletakkan benda-benda itu?' Jawab lelaki kedua, 'Benda itu diletakkan di dalam pelepah kurma yang diikat dan diletakkan di bawah sebuah batu di dalam sebuah telaga yang dipanggil Zarwah, telaga milik Bani Zuraik di Madinah.' Kemudian Rasulullah SAW pergi ke telaga itu lalu mengeluarkan barang-barang itu. Rasulullah SAW bersabda, 'Inilah telaga yang telah ditunjukkan kepadaku. Seolah-olah airnya berwarna seperti ini dan daun yang tumbuh di dalamnya seperti kepala-kepala syaitan.' Setelah Rasulullah SAW mengeluarkan benda-benda itu, aku pun, Aisyah radhiyallahu anha, bertanya kepada beliau, 'Mengapa engkau tidak menyebarkan nama lelaki Yahudi yang telah melakukan sihir ini?' Rasulullah SAW bersabda, 'Sesungguhnya Allah telah menyembuhkan aku, dan aku tidak suka untuk membuka keburukan orang lain kepada orang banyak.' Telah diriwayatkan oleh Muslim dan Ahmad. Dalam riwayat Ahmad juga dari Aisyah radhiyallahu anha katanya, selama 6 bulan Rasulullah SAW dalam keadaan tidak menentu. Rasulullah SAW sering merasa seolah-olah telah mendatangi para istrinya, padahal beliau tidak melakukannya. Maka datanglah 2 orang malaikat kepadanya dan memberitahunya tentang hal itu. Maka dinyatakan hadis sebagaimana dalam tafsir Ibnu Katsir. Dilanjutkan, kelembutan Rasulullah SAW, kelembutan hati Rasulullah SAW terhadap seorang wanita Yahudi yang telah menghidangkan daging kambing beracun kepada beliau. Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dan Muslim dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, seorang wanita Yahudi datang kepada Rasulullah SAW dengan membawa daging kambing yang telah diracuninya. Lalu Rasulullah SAW memakannya. Ketika baginda mengetahui bahawa daging itu telah dibubuhi racun,
Maka baginda memanggil wanita Yahudi itu dan bertanya kepadanya, mengapa ia melakukannya? Wanita Yahudi itu berkata, aku ingin membunuhmu. Rasulullah SAW bersabda, Allah tidak memberi kuasa kepadamu untuk melakukan hal itu kepadaku. Sahabat-sahabat pun meminta izin Rasulullah SAW untuk membunuh wanita itu, tetapi baginda mencegahnya. Kata Anas, aku mengetahui langit-langit mulut Rasulullah SAW telah mengalami sakit akibat racun itu. Dalam riwayat Al-Baihaqi dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa seorang wanita Yahudi telah menghadiahi Rasulullah SAW daging kambing yang dibubuhi racun. Rasulullah SAW bersabda kepada sahabat-sahabatnya, jangan kalian makan daging itu kerana sudah dibubuhi racun. Rasulullah SAW bertanya kepada wanita Yahudi itu, mengapa ia melakukan perbuatan itu? Wanita Yahudi itu mengatakan, saya ingin mengetahui jika baginda benar-benar seorang Nabi, maka Allah akan memberitahunya mengenai daging kambing yang beracun itu. Dan jika engkau berdusta, maka aku akan memberitahu orang-orang tentang kedustaan ini. Namun Rasulullah SAW tidak mengambil tindakan apapun terhadap wanita Yahudi itu. Diriwayatkan oleh Abu Daud seperti hadis ini, juga oleh Ahmad, Al-Bukhari dan Abu Hurairah radhiyallahu anhu dengan panjang lebar. Dalam riwayat Ahmad dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu serupa hadis Abu Hurairah, di dalam riwayat Al-Baihaqi terdapat tambahan berikut. Apabila Rasulullah SAW merasakan pengaruh dari suatu racun, maka baginda akan berbekam. Suatu ketika dalam perjalanan ihram, Rasulullah SAW merasakan pengaruh racun itu, kemudian beliau dibekam. Dalam riwayat Abu Daud dari Jabir radhiyallahu anhu bahawa seorang wanita Yahudi penduduk Khaybar telah meracuni daging kambing yang dipanggang. Kemudian ia menghidangkannya kepada Rasulullah SAW. Lalu Rasulullah SAW mengambil lengan kambing itu dan memakannya. Kemudian diikuti oleh para sahabatnya. Tetapi Rasulullah SAW bersabda kepada para sahabatnya, jangan dimakan. Rasulullah SAW kemudian menyuruh seseorang untuk memanggil wanita Yahudi itu. Setelah sampai di hadapan Rasulullah SAW, kemudian ditanya, apakah kamu meracuni daging kambing ini? Tetapi wanita balik bertanya kepada Rasulullah SAW, siapakah yang telah memberitahu engkau mengenainya? Rasulullah SAW bersabda, daging yang ada pada tanganku ini telah memberitahuku bahawa ia beracun. Wanita itu menjawab, ya, aku telah meracuninya. Baginda bertanya lagi, apa yang kamu inginkan dengan perbuatanmu itu? Wanita itu berkata, sesungguhnya aku ingin mengetahui jika engkau benar-benar seorang Nabi, maka itu tidak akan memudaratkan engkau, dan jika engkau bukan Nabi, maka kami akan mengumumkan bahawa engkau adalah seorang pendusta. Namun Rasulullah SAW memaafkan wanita Yahudi itu dan tidak menghukumnya. Banyak para sahabat yang turut makan daging kambing itu meninggal dunia. Rasulullah SAW kemudian dibekam, dan juga Hindun radhiyallahu anhu dengan tanduk dan pisau. Ia adalah hamba Bani Bayadah dari kalangan sahabat Ansyar. Dalam riwayat Abu Ishaq dari Marwan bin Utsman bin Abu Sa'id bin Al-Mu'aili radhiyallahu anhu katanya, sesungguhnya Rasulullah SAW bersabda ketika beliau sakit pada hari beliau akan wafat. Ketika itu kakaknya Bihir bin Al-Baran bin Al-Ma'ruf masuk menemui beliau. Rasulullah SAW bersabda kepada Ummu Bishir, ya Ummu Bishir, aku merasa seolah-olah urat jantungku diiris-iris disebabkan makan beracun yang telah aku makan bersama-sama dengan saudara lelakimu di Khaybar. Kaum muslimin berpendapat bahawa Nabi SAW telah syahid disebabkan kejadian itu, dan ini merupakan satu kemuliaan yang telah dikaruniai Allah dari kenabiannya. Begitulah sebagaimana yang telah dinukilkan oleh Musa bin Aqabah dari Az-Zuhri dari Jabir. Dilanjutkan, kelembutan hati Rasulullah SAW terhadap seorang lelaki yang ingin membunuhnya. Dikeluarkan oleh Ahmad dari Ja'dah bin Khalid bin As-Simat Al-Jusaimi radhiyallahu anhu. Aku mendengar Rasulullah SAW bersabda ketika beliau melihat seorang lelaki gemuk berlalu di hadapannya.
Beliau memberi isyarat ke arah lelaki itu kepada perutnya dengan tangannya seraya bersabda, "Sekiranya ia sebegini adalah lebih baik untukmu." Kemudian lelaki itu dibawa ke hadapan Rasulullah SAW dan dikatakan, "Lelaki ini ingin membunuh engkau." Rasulullah SAW bersabda, "Biarkanlah ia, Allah tidak akan memberinya kekuasaan untuk menewaskanku." Alhamdulillah, itulah kisah tentang kelembutan hati Rasulullah SAW kepada orang-orang yang menyihirnya, orang yang menyeracuninya, dan orang yang membunuhnya. InsyaAllah besok ada lagi sambungannya. Ini part yang kedua. Semoga apa yang kita dengar, niat kita mengamalkan dan menyampaikan kepada orang lain. Kita tutup dengan doa, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.